Okey, peminat-peminat artis K-pop nombor 2 Malaysia dekat luar sana tu. Yang tak lain tak bukan Amirul Kenji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua-semua dan salam sejahtera. Ni, nak cerita sedikit-sedikit ni. Ada seekor burung. Tahu? Dia pergi perih. Nasib baik tak kena ni. Atas daya atas K-pop ni. Nombor 2 Malaysia. Kalau kena kan ni kan. Tak tahu dah nak cakap apa kan. Jatuh harga pasaran, tahu tak? Harga pasaran. Dah lah awet-awet dekat belakang tu ramai. Ramai. Dalam banyak ratus jugalah awet. Nasib baik tak malu. Malulah saya. Tarik burung jatuh, mak sebab kena kasut. Pelepek bunyi. Kawan-kawan, gelak. Tak boleh. Saya beruk main dengan burung ni. Memang beruk. Burung berak-berak kosik, odang ni, apa ni.